nasi merah kan udah merah pula nanti. Ada rasa nasinya. Ada bihun goreng nih, panaskan bihun. Hai guys. Kita goyang kira apa nenek udah kumain ini. Dan telur habis buat dah. Banyak aja nih. Hati harus ikhlas. Kalau makannya pun harus bersyukur, akan terasa nikmat. Masak apapun kalau kita ikhlas masak dia akan sedap. Yang ini besar kita buang. Yang besar-besar aja lagi. Yang besar kita buang. Kedek nenek. Ikan bilis ada? Ada, nak tarik ikan bilis. Kalau kan letak sikit kan? Kalau nak kan. Ini tak cantik pula ni. Mana Barulah betul, barulah lipstick. baru keluar dalam ni. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bilis. Kita aduk. Tunggu kering garing sikit. Tunggu. Di malam aku beli ini. Metak. Macam dia dah garing tu kan kita ambil kan. Kalau dibareng sama nasi takut lemau. Kita pisahkan aja dulu sini. Minyaknya ni kalau banyak kita buang sedikit, tapi biar minyak bilis biar goreng nasi kan biar dia wangi, bau kita masin. Masukkan nih bawang merah. Tunggu sampai wangi. Sampai apa ya? Sampai cerah kayak mana dia. Sampai keluar aroma wangi. Tengah garing sedikit je, tak boleh garing kering sangat, nanti hitam digorengnya. Kuning sedikit je. Tekan cili. Ini kalau orang yang tahan pedas bagi cili padi, bagi garam sedikit, bagi stok. Diaduk sampai kering, sampai dia agak kering itu kan dia tak lengket nasinya, dia sudah macam ada kerak-kerak sedikit tu. Jadi sudah. Jadi taruh telur, kalau ada telur taruh telur, suka telur, taruh garam juga, jangan nak siap-siap nak cari-cari itu jadi menyusahkan tu nasi goreng modern. Orang kampung ni apa yang ada masuk, jangan nak kena ada bumbu, tak ada kami akak makeup ni. Nah apa yang ada masuk je. Kalau tak ada ikan bilis, bagi ikan goreng layang ke kembung ke, diambil dagingnya tu. Sebab dia ada air apa tu, bekas minyak bilis kan, kemasin. Banyaknya telurnya dari sini, tak tengah-tengah aja yang ada api itu kan, dia masak dia. Sama bawang ini pun boleh juga, suka lah telur ni. Tergantung orang masak ni, nasi goreng ni tergantung kita suka tak suka je nak buatnya. Nasi ikhlas ni apa yang ada, cukup dengan nasinya, dia masak dia. Udah ada masak. Nanti masak cepat aja udang tu. Aduk lagi.
dia tak boleh makan, ada bilis. Saya, ini. Oke saya. Tabur bilis. Udah jadi dah. Siap makan, panas-panas. Nasi goreng. Makan air masih nak hujan. Udah jadi dah. Ini piring, piring cantik, boleh. Nanti kita gaul udang, saya tuh kasih baju kunyit. Perap dulu, nanti perapnya perak simpan aja, keluarkan lagi. Dah. Bener. Ambil perap dulu.